Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. Allamal insan ma lam ya'lam. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه به وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال الله تعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم wa ahlikum naro sadaqallahul azim. Yang dikasihi al-fadil Tuan Imam yang memimpin semayang kita, yang dikasihi dan dihormati seluruh ahli jawatan kuasa tadbir kepada masjid kita ini, yang dikasihi dan dihormati seluruh pegawai-pegawai masjid, yang dikasihi dan dihormati seluruh muslimin dan muslimat yang dianugerahkan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama memanfaatkan masa yang diizinkan oleh Allah kepada kita bersama. Saudara-saudara, pada pagi ini saya tertarik untuk membawa perhatian kita bersama kepada satu perbincangan yang berkait dengan ibadah puasa yang akan kita jalani dalam tempoh tidak berapa lama lagi. Di bawah perincian rawatan ataupun pengubatan-pengubatan yang dan kaitannya dengan puasa yang kita lakukan, saudara-saudara, semasa kita berpuasa, antara perkara yang menimbulkan perbincangan ialah boleh ataupun tidak rawatan begitu begini, sah ataupun tidak puasa, boleh puasa ataupun tidak. You know? Walaupun perkara ini kita dah bincang dah pada masa-masa yang lalu, tapi kita bincang lagi sekali tuan-tuan bagi memudahkan ingatan kita terhadap perkara-perkara tersebut. Rawatan di dalam hubungan dengan puasa ni dia ada beberapa jenis, tuan-tuan, kita sebut kita senaraikan satu-satu dahulu. Yang pertamanya kita kata rawatan jenis ataupun pengubatan jenis melibatkan makan.
Yang kedua, pengubatan yang melibatkan minum, gaya prof kita pagi-pagi cumi mata gelap. Yang ketiga, jenis rawatan ataupun pengubatan yang berasaskan titikan, kira titik. Yang keempat, tuan-tuan, perubatan yang ataupun rawatan yang berasaskan kepada suntikan. Yang kelima, jenis sapu, tuan-tuan. Yang keenam, jenis hidu. Tujuh, jenis serak. Lapan, jenis uap, tuan-tuan. Sembilan, jenis semburan. Semburan, kena. Sepuluh, jenis sumbatan. Sebelas, jenis urutan, tuan-tuan. Urutan, you know. Dua belas, jenis bekam. Bekam. Tiga belas, jenis pembedahan. Empat belas, rawatan jenis-jenis pemisahan anggota tubuh. Lima belas, jenis cabutan ataupun penanggalan. Enam belas, jenis imbasan, tuan-tuan. Tujuh belas, jenis rawatan penyambungan. Lapan belas, jenis memasukkan sesuatu dalam tubuh kita. Sembilan belas, jenis keluarkan. Dan ke-20, tuan-tuan, jenis sedutan melalui hidung. Okey, tuan-tuan, ada lagi lah tu. Okay, kita pergi satu-satu, tuan-tuan.
Yang pertama, rawatan atau pengubatan jenis makan. Kenam? Jenis makan ni tak dapat elak lah, kita kata tuan-tuan, kalau kita lalui rawatan macam tu, dia memang batal puasa kita. Jadi kalau kita terlibat nak kena makan ubat, kena jumpa doktor, usahakan ubah masa. Datuk Seri ada, tak ada apa, tak ada penyakit apa? Okey ya. Kalau ada jenis yang pengambilan berkala, berjadual tu, dia kena adjust. Kita kena makan sebelah malam. Kalau sementara kita berpuasa, membawa kepada batal puasa kita, tuan-tuan. Jenis makan, ambil ubat, telan ikut rengkong tu, yang tu batal. Tidak ada khilaf di kalangan para ulama, tuan-tuan. Yang kedua, jenis minum. Sama juga dengan jenis makan ni, tuan-tuan. Sakit, minum ubat. Kenapa? Batuk, minum ubat. Orang muda minum air ketum. Ketum ni, tuan-tuan, dia ubat. Tetapi pengambilan ubat itu mestilah berasaskan kepada nasihat pakar. Kerana macam kita makan Panadol tu lah, tuan-tuan. Pagi Panadol, tengah hari Panadol, petang Panadol, malam Panadol, sebiji, dua biji, tiga biji, itu bukan dia tu. Ubat pengambilan dia mestilah berasaskan kepada corak pengambilan ubat, tuan-tuan. Dia bukan macam kita makan capati, makan tose tu, tuan-tuan. Bagus ketum tu, dia ada ubat, ada nilai pembatan dia. Saya berbincang dengan Profesor Doktor, kawan Prof kita ni, Profesor Doktor Mustafar Ali. Dia ni bekas profesor di UM, tuan-tuan. Jepun bagi pada dia peralatan untuk menguji herba. Harga peralatan tu Jepun bagi free 100 juta harga peralatan untuk dia membantu negara-negara berdekatan. Selain pada Malaysia tu, negara berdekatan Sri Lanka, Thailand, Indonesia, India, tuan-tuan. Jepun bagi kat dia alat tu. So dia bantu masyarakat dunia mengenali nutrisi dan juga nilai perubatan yang ada dalam herba tu, tuan-tuan. Okay, no? Cuma kita Malaysia saja tak berapa guna dia tu. Semasa saya pergi jumpa dia, tanya siapa pergi jumpa Prof, dia kata tak ada siapa, orang Malaysia tak ada siapa. Saya pergi jumpa, tuan-tuan. Okay, no? Orang luar berjumpa dia. Di ketum ni dia ada banyak dia punya nilai perubatan dia, tapi dia ubat. Ambil perbandingan macam Panadol tu lah. Jom makan Panadol, jom makan Panadol, tak boleh, kaki naik ke atas, tuan-tuan. Satu lagi, ketum ni kesan dia memekatkan darah. Bila pekatkan darah ni, menyebabkan jantung kita bertugas lebih kuat. Okay, jadi dia, kalau kita tak jaga, dia membawa kepada lemah jantung. Tu jantung berhenti, kita pun berhenti, tuan-tuan. Okay, nah? Okay. Jenis minum ni tidak boleh. Para ulama tiada khilaf di kalangan mereka, dia membawa kepada batal puasa tu, tuan-tuan. Okay, nah? Kemudian rawatan jenis titik, tuan-tuan. Misalnya kita kata titik ubat dalam mata, okay, nah? Titik ubat dalam hidung, dalam telinga, jenis titik, tuan-tuan. Yang ini ada khilaf di kalangan ulama. Sebagian ulama meletakkan titik ubat masuk ke rongga terbuka batal puasa. Ini satu pandangan, tuan-tuan. Tetapi ada pandangan yang berbeza. Mereka membahagikan rongga terbuka itu kepada beberapa jenis. Satu rongga terbuka, okay, yang bersambung dengan jauf
yang bersambung dengan usus. Yang kedua, rongga terbuka yang tidak bersambung dengan jauf, yang tidak bersambung dengan usus. Yang ketiga, rongga terbuka yang bersambung dengan usus najis, bukan usus makanan. Dia ada beza tu, tuan-tuan. Usus najis, dia tidak menyerap benda yang ada dalam dia. Usus makanan, dia menyerap benda yang ada di dalam dia, tuan-tuan. Usus makanan, dia menyerap nutrisi yang ada untuk kegunaan tubuh badan kita. Usus najis tak ada serap, tuan-tuan. Kalau usus najis menyerap benda yang ada dalam dia, habis kita, tuan-tuan. Jadi ada perincian pendapat di situ, tuan-tuan. Jadi dalam kes titikan ubat ini, ada perbezaan pandangan di kalangan ulama. Sebagainya meletakkan batal. Jadi kalau kita pegang pada batal tu, titik ubat dalam telinga, batal puasa, tuan-tuan. Titik ubat dalam mata, terasa kelat di rengkong, batal puasa tu. Tetapi kalau kita pegang pada pandangan yang tidak batal, tuan-tuan, titik ubat dalam telinga, telinga adalah rongga terbuka yang tidak bersambung dengan perut, tak batal. Jadi kalau tuan-tuan tengok ada profesor fiqah misalnya, bulan puasa, duduk atas tangga, duduk kuyak telinga. Dia kata, Prof, bulan puasa, kuyak telinga apa? Dia kata, apa pasal? Itu tuan-tuan. Itulah pandangan yang dipegang. Tapi kalau budak-budak rempik kita bulan puasa colek telinga tu, yang tu tak tahu kata batal tu. Tapi aku tengok tuan-tuan guru misalnya, tuan-tuan guru, para-para profesor fiqah, kuyak telinga. Itulah pandangan yang mereka pegang. Rongga terbuka yang tidak bersambung dengan jauf, tidak bersambung dengan perut, dengan usus, tuan-tuan. Sebab larangan asal masuk sesuatu tu, benda yang bersifat nutrisi ataupun makanan ke dalam tubuh, tu asalnya asal larangan tu. Kita puasa tu jaga jangan masuk makanan. Jadi para ulama mengambil satu, kalau masuk melalui rongga, dia memberi satu tenaga baru, bekalan baru kepada tubuh badan kita. Tapi kalau masuk dalam telinga misalnya, tak ada sambungan dengan jauh. Jadi ada pandangan yang meletakkan tidak batal. Jadi kalaulah kita kata di dalam tempoh puasa, doktor kata, pakcik, ubat ni kena titik 4 jam sekali dalam telinga ni. Jadi kalau ikut jadual dia, kemungkinan pendengaran itu akan kembali semula dalam kadar 75%, boleh pakcik, tapi kena ikut jadual. 4 jam sekali sudah tentulah melibatkan masa kita berpuasa. Tapi pandangan yang menyebutkan tidak batal, tak batal. Pandangan yang kata batal, batal. Nak pakai mana? Pulang. Ikutlah. Mazhab kita asal, batal. Kerana mazhab Syafi'i dibina di atas satu konsep yang dipanggil ihtiyati. Berjaga-jaga. Itu tuan-tuan. Okey tuan-tuan. Itu yang pakai titikan. Yang keempat, yang jenis suntikan. Ni tak ada di zaman Rasulullah SAW, tuan-tuan. Dia berlaku dalam perkembangan kehidupan manusia selepas daripada zaman Rasulullah SAW. Para ulama ada dua aliran tentang suntikan ini. Kalau suntikan yang berbentuk nutrisi kepada tubuh badan kita, suntik kita kata misalnya glukos, suntikan protein, suntikan yang berbentuk nutrisi, yang tu tak boleh kita kata dibatal puasa. Kerana kita tak makan pun tak apa, suntik glukos. Tu tuan-tuan, suntik nutrisi ke dalam tubuh kita. Tetapi dalam kes menyuntik ubat
tuan-tuan. Kerana konsep suntikan rawatan, pengubatan, ada khalayak ulama yang meletakkan tidak batal, tuan-tuan. Kerana tu macam kes orang yang ada diabetes, orang yang ada kencing manis, tuan-tuan, nak kena suntik insulin. Dia kata, aku tak boleh puasa 2-3 tahun dah tak boleh puasa sebab nak kena suntik insulin. Berdasarkan pandangan yang membolehkannya tidak membatalkan puasa, dia boleh puasa, tidak ada masalah, boleh ambil suntikan insulin itu. Kerana dia pada status rawatan, pengubatan, bukan pada status makanan, bukan pada status bekalan nutrisi kepentingan makanan kepada tubuh, tuan-tuan. Kira ini boleh tu ambil jarum, suntik nutrisi, suntik rawatan insulin ke dalam tubuh dia, tidak ada masalah. Kira tu. Jadi macam mana pula kalau orang yang dia ni terlibat dengan dadah lama nak suntik ni, nak puasa juga, tuan-tuan. Kita aku nak puasa juga ni, nak suntik dadah ni boleh tak? Oh yang tu, tuan-tuan, you know? Kalau boleh tarik tu mat dadah kita cantik tu, hijrah tu sah, kira sah batal lah, puasa lah, kata suntik ke suntik lah kalau jenis tu, you know? Ni cerita ni kita kata keperluan kepada rawatan. Boleh orang yang mengidap kencing manis untuk menyuntik insulin ke dalam tubuhnya dan meneruskan puasa, tidak perlu kepada fidyah ataupun tidak perlu menunggu untuk mengqadakan puasanya itu, tuan-tuan. Dan yang kelima, rawatan jenis sapu. Yang ini tak ada masalah lah, tuan-tuan. Sapuan dalam rawatan yang melibatkan anggota zahir, kita sapuan pada anggota zahir. Misalnya satu orang sakit kepala, kalau zaman dulu minyak geliga, tuan-tuan, sapu di kepala. Budak-budak sekarang tak tahu minyak geliga ni. Kenam? Okey, tidak ada masalah, tuan-tuan. Minyak kapak sapu kat perut, tak ada masalah. Kenam? Walaupun beri kesan, orang yang mengidap penyakit lembap paru-paru, tuan-tuan, ya, dia mudah, kita tengok dalam tibun Nabi, tuan-tuan. Kerana orang yang jenis lembap paru-paru ni, termasuklah jenis-jenis COVID tu, tuan-tuan, dia sapu di belakang, ambil dia punya rampaian rempah ratus dia tu, bancuh dia air, sapu di belakang, dia kering paru-paru yang kita kata yang ada mukus itu, tuan-tuan. Kenapa? Kesan sampai ke dalam. Tetapi rawatan itu rawatan yang dibenarkan di dalam Islam, tuan-tuan. Satu jenis sapu. Tidak ada satu khilaf di kalangan ulama. Semua para ulama membenarkannya, tidak membatalkan puasa. Kenapa? Yang keenam, tuan-tuan, rawatan jenis hidu. Itu, tuan-tuan. Zaman dulu-dulu Demam kura tu, hidu apa? Demam kura lu pakai hidu tu, apa benda tu? Ya? Itu bukannya macam jenis weed, jenis apa tu lah. Yang tu tidak membatalkan, jenis hidu tidak membatalkan. Berlaku di zaman Nabi SAW, tuan-tuan, Sayyidina Fatimah pergi mengadu kepada Nabi SAW bulan puasa dia tak larat. Tu tuan-tuan, sebab Sayyidatina Fatimah ni, dia gandum tu dia tumbuk sendiri, tuan-tuan. Tu Sayyidatina Fatimah nak makan roti, nak makan capati apa, tuan-tuan, gandum tu tumbuk sendiri. Kenam? Tumbuk sendiri, ayak sendiri, tampi sendiri, kemudian barulah buat roti. Jadi tak larat jumpa Nabi. Nabi kata, ambil air satu gelas, kemudian bacalah haula wala quwata
illa billahil aliyyil azim. Jangan. Ha ni. Ambil air satu gelas. Baca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Baca tiga kali, hembus pada air, kemudian sebarkan air itu ke atas tanah ataupun curahkan air itu ke atas tanah. Kemudian sedut, kena sedut gitu ya tuan. Ambil usaha lah kata-kata untuk mengurangkan rasa lemah badan yang terlampau pada bulan puasa, terutama pada musim panas tuan-tuan. Kita di negara kita ni tuan-tuan, puasa tak lama. Kena puasa 13 jam. Tapi negara-negara yang bermusim tuan-tuan, yang berada di hemisphere utara, hampir dekat dengan kutub, ataupun hemisphere selatan yang hampir dekat dengan kutub, mereka puasa sampai 21 jam, 18 jam tuan-tuan. Utara Toronto, jangan, siapa yang pernah duduk Toronto sini? Ada? Minta mana je? Itu kenapa? Toronto 20 jam, 18 jam, 19 jam. Scotland Utara tuan-tuan, 18 jam. Ha, tu. Negara kita ni ada satu sejarah tuan-tuan. Seorang pelajar tahun 60-an, dia belajar di Scotland. Ha, tu. Buat pengajian ekonomi tuan-tuan, economics. Kenapa? Masa tu puasa di Scotland Utara 18 jam. Ha, orang ni kalau saya sebut semua orang kenal. Ha, budak ni. Kenapa? Budak tu masa tahun 99 tuan-tuan. Ha, tu. Jadi dulu-dulu pelajar Malaysia ke luar negara, dia tak ada macam sekarang ni tuan-tuan. Rumah sewa tak ada tu. Dia pakai sistem keluarga angkat. Macam Tengku Abdul Rahman, dia duduk keluarga angkat dia. Isteri dia yang kedua tu, keluarga angkat dia tu, Tengku Abdul Rahman, tuan-tuan. Kenapa? Jadi dia ni diletak dalam satu keluarga angkat. Puasa, tuan-tuan, Scotland Utara pada masa tu, tuan-tuan, orang Islam bukan ada. Kenapa? Budak ni boleh puasa. Kira-kira kuat dah tu. Kuat dah. Kuat tuan-tuan, 18 jam lebih puasa. Tak ada orang puasa. Orang putih masa tu tuan-tuan, minuman dia, tuan-tuan tahulah apa benda yang minumnya. Budak ni boleh puasa. Budak ni boleh boleh sembahyang. Kerana budak ni boleh tak minum arak tuan-tuan. Haa tu, saya tabik lah. Kemudian keluarga angkat dia tengok dia puasa tu, nak habis 18 jam lebih tu tuan-tuan, daripada pagi sampai nak sampai maghrib tu. Dia kesian tengok. Tak buka tuan-tuan. Bagi buah apa tak buka. Tak boleh dia puasa waktu maghrib baru boleh buka. Kan? Kemudian keluarga dia ni mengambil inisiatif untuk menelefon Universiti Azhar pada masa tu. Zaman tu telefon yang pakai macam ni tuan-tuan. Ha, tinggal lagu tu. Pakai lubang-lubang tu. Tarik satu. Tak ada yang tengok kok. Dan ya. Muda ni. Budak-budak tak tahu ni telefon tu. Kenapa? Okay, ha, telefon. Hak macam cerita Piramli tu. Telefon ke Universiti Azhar. Yang ada tak? Boleh tak? Dalam perkembangan pandangan fiqah, puasa tu boleh disingkatkan. Kesian budak ni. Tak? 18 jam lebih puasa, 19 jam puasa tuan-tuan. Jadi Universiti Azhar bersidang kali pertama pada masa itu tuan-tuan. Dia bagi tempoh, kemudian Universiti Azhar panggil lah dia orang punya pensyarah-pensyarah fiqah apa, berbahas, berbincang. Kemudian mereka mengambil keputusan berdasarkan pada perbincangan mereka. Kenapa? Okey,
Di Toronto Utara dia boleh berbuka puasa bagi daerah-daerah yang melebihi daripada 17 jam berpuasa. Kira melebihi daerah-daerah yang melebihi 17 jam berpuasa, dia boleh berpuasa berasaskan kepada masa asal. Tak kira lah 18 jam ke 21 jam, tak kisah, boleh macam tu. Kira siapa nak puasa macam tu pun boleh. Yang kedua, berpuasa berasaskan kepada negara yang hampir di atas longitud bumi yang sama, di atas garis bujur bumi yang sama. Kerana boleh itu di atas dalam bahasa Arab bin matlaq, tuan-tuan, dalam bahasa Arab garis bujur bumi itu dipanggil matlaq. Kerana longitud di atas satu longitud yang sama, negara yang berdekatan di atas longitud yang sama, tuan-tuan. Kenam? Itu yang kedua. Yang ketiga, boleh. Kenam? Yang pertama, boleh berasas kepada masa asal. Yang kedua, boleh berasas kepada negara yang hampir di atas longitud yang sama. Dan yang ketiga, boleh berasas kepada waktu Makkah. Itu tuan-tuan. Rujuk orang Mekah. Mekah puasa pukul berapa sampai pukul berapa, adjust masa kita duduk di tempat tu ikut masa Mekah, boleh. Dan yang keempat, berasaskan kepada negara yang memberi fatwa. Kalau langkis budak ni tadi, berasas kepada Mesir lah tuan-tuan. Tu. Jadi dia bagi jawapan kepada orang putih yang telefon tu tuan-tuan. Kenapa? Orang putih tu, prof mungkin tahu kalau saya sebut nama ni kan, orang putih tu. Orang putih ni nama dia Roman Hall. Roman Hall. Kenapa? Dia bagi jawapan lepas dah Universiti Azhar bersidang, bagi jawapan. Dan Roman Hall memilih untuk adik angkat ini berpuasa berdasarkan kepada negara yang berfatwa, iaitu negara Mesir, tuan-tuan. Kenan? Agak-agak tuan budak ni siapa dia tuan-tuan? Tengku Razali. Tengku Razali. Tu. Masa tu lah budak tuan-tuan. Kenan? Sekarang ni umur dia 87 tuan-tuan. Tu. Kenan? Tu, Universiti Azhar kali pertama berfatwa tentang macam mana berpuasa bagi wilayah yang melebihi daripada 17 jam, tuan-tuan. Kemudian bila Tengku Razali balik sini, tuan-tuan, keluarga Hall, kenapa? Family Hall di sana tu memang tabiklah kepada dia. Tuan-tuan, zaman tu tuan-tuan, orang putih keliling semua tak puasa, dia boleh puasa. Orang putih semua tak semayang, tak ada Islam, dia boleh semayang. Orang putih semua minum arak, dia tak minum arak, tuan-tuan. Okey? Bayangkan. Kenapa? Zaman tu ingat orang putih tak pakai baju ni pun lambak tu. Zaman dulu tak ada apa. Okey, kan? Ni Tengku Razali. Jadi abang angkat dia ni, dia ikut datang duduk di Kelantan. Kemudian sampai di Kelantan, Tengku Razali jadi orang besar lah tuan-tuan. Dia mula duduk dalam kabinet umur 30 lebih. Kan? Kemudian dia cari jalan memberi ruang kepada Roman Hall ni untuk mengajar di college apa Kelantan, anak-anak raja mengaji tu, Sultan Ismail College, kan? Mengajar Inggeris, bahasa Inggeris itu. Kalau tuan-tuan tanya budak-budak yang masa tu lah, budak-budak SIC itu, kan? Banyak yang belajar dengan Roman Hall tu, kan? Tu Tengku Razali beli satu rumah bagi dia di Kota Baru tu, rumah besar, duduk situ. Dan Roman Hall ni akhirnya masuk Islam. Tu kerana kita kata kagum dengan kepribadian adik angkat dia yang boleh berpuasa semayang tak minum arak walaupun duduk di kawasan yang sebegitu. Dia masuk Islam dan dikuburkan bila dah meninggal lah, dan dikuburkan di tanah, di kawasan perkuburan di Raja Kelantan. Tu nama Roman Hall tu dah
tukar jadi Islam ni, saya tak ingat nama Islam dia apa dia. Kalau tuan-tuan pergi ke kuburan diraja Kelantan tu tuan-tuan, pergi kutanya geng-geng istana tu, mana dia kubur bekas guru SIC bahasa Inggeris, Roman Hall tuan-tuan. Tu. Okay, kan? Jadi balik cerita kita. Tu. Jadi hidu ni tidak membatalkan puasa. Boleh teruskan rawatan dan tidak membatalkan puasa tuan-tuan. Dan kemudian yang ketujuhnya tuan-tuan, jenis kita kata macam serap, kan? Itu serapan. Macam orang yang serapan melalui zahir tubuh. Dalam kes puasa ni tuan-tuan, mulut kita dianggap zahir tubuh. Okay, nah? Mulut kita ni zahir tubuh. Lidah zahir tubuh. Langit-langit zahir tubuh. Jadi kalau kita menyerap, kita kena rawatan jenis menyerap melalui zahir tubuh, kulit kita ke lidah kita, tak batal puasa. Macam kes orang sakit jantung, okay, nah? Yang masukkan ubat di bawah lidah tu, serapan melalui lidah. Jadi lidah tu dianggap zahir tubuh, maka serapan itu tidak membatalkan puasa. Ia boleh terus puasa dalam keadaan mengambil rawatan jantung yang bersifat serapan itu. Kenapa? Dianggap menyerap melalui zahir tubuh, tuan-tuan. Kerana yang ke-8 secara ringkas ialah rawatan yang berasas kepada wab, macam orang perempuan bersalin, kena yang wab dengan dengan ubat apa, ubat periuk apa benda tu, apa dengan akar kayu apa benda, kena sauna tidak membatalkan puasa tuan-tuan. Kena kita boleh bincang sampai ke-8 tu, kita berhenti situ dulu tuan-tuan. Kita buka kepada perbincangan, walaupun asas perbincangan kita ialah bentuk-bentuk rawatan dan hubungannya dengan puasa, tetapi sisi soal jawab ini kita buka kepada apa juga soalan tuan-tuan, sekadar kemampuan yang dianugerahkan oleh Allah SWT kepada kita. Cuba kita tengok bagaimanakah bentuk-bentuk penyelesaiannya. Silakan tuan-tuan, siapa-siapa yang ada apa-apa. Ya. Assalamualaikum. Salam. Bagaimana dengan menjelma darah? Okey, cantik-cantik soalannya. Okay, bagaimanakah dengan menderma darah? Boleh ke tidak bulan puasa? Okey, cantik tu soalan tu. Menderma darah tidak dianggap membatalkan puasa, tidak batal puasa. Kerana dia melibatkan keluar sesuatu daripada lubang, daripada tubuh badan kita. Okey, nam. Jadi dia tidak membatalkan puasa. Okey, nam. Yang itu dibenarkan. Tidak salah. Teruskan puasa sekiranya kita menderma darah. Cuma kelemahan ataupun keletihan selepas menderma darah itu saja yang kita kena tahan sikit. Jadi keluar darah itu tidak membatalkan puasa. Menderma darah itu tidak membatalkan puasa. Suntikan-suntikan yang dibuat sebagai suatu mekanisme untuk mengeluarkan darah itu juga tidak membatalkan puasa. Okay, nah? Cantik soalan tu. Ada apa tuan-tuan kita? Ya, bro. Okey, ambil kursi. Okey. Nampak ke tu? Okey, semuanya ada kursi. Okey. Nah. Yeah. Ah.
Okey. Minta nombor rukun. Okey, cantik. Mula-mula sekali. Tak apa-apa. Biar kursi tu biar lu. Okey, mula-mula kita kerusi tu kena tarik ke depan sikit. Tu. Okey nah. Belakang kaki belakang kerusi tu hendaklah sama dengan tumit orang yang berdiri. Tuan-tuan. Okey nah. Ingat tu. Siapa yang sembahyang atas kerusi, kaki belakang kerusi hendaklah sama dengan tumit orang yang berdiri. Tu tuan-tuan. Sebab apa? Sebab space ataupun tempat ruang untuk orang duduk di kerusi itu, dia daripada hujung tumit, kerana orang lain yang berdiri sama baris garisan hujung tumit orang yang berdiri, sampailah kepada ke sebelum hujung tumit orang di hadapan dia. Itu kawasan dia. Okey, kalau dia letak belakang, cuba prof letak ke belakang sikit. Yang tu dah ambil orang punya. Okey nah. Ingat tu. Siapa yang sembahyang atas kerusi, dia pastikan kaki belakang kerusi hendaklah sama dengan garisan tumit orang yang berdiri. Okey nah. Tu tuan-tuan. Kalau kita duduk belakang, kita dianggap telah mengambil ruang orang. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, bagi orang yang sembahyang atas kerusi ini macam mana tuan-tuan? Kalau dia tidak boleh kita kata menguruskan duduk diri dia dengan dengan baik tuan-tuan, kianan. Okey, dia takbir boleh, dia boleh berdiri, dia berdiri, kianan. Okey, kalau dia tak boleh berdiri, takbir dia duduk. Tu tuan-tuan. Kianan, kalau dia takbir dulu dia nak duduk, dia agak gayat, agak kita kata bimbang, macam tubuh besar kursi kecil, kianan. Kalau dia takbir dulu, cuba contoh tengok prof. Bangun dulu prof, bangun dulu. Prof kita sebab badan dia macam budak-budak, badan ni tak ada masalah. Okey nah. Jadi dia takbir, tak ada masalah. Okey, dia duduk pun tak ada masalah, duduk atas kerusi. Tak ada masalah sebab saiz dia tu saiz yang memang maintain. Okey nah. Tapi kalau orang yang saiz besar, tuan-tuan, dia sakit, okey nah. Bila dia takbir berdiri, nak duduk nanti tu dia bimbang. Kerana takut kalau duduk tu tepi kerusi kejungkit ke apa ke. Tidak ada masalah tuan-tuan. Dia boleh duduk terus atas kerusi kemudian takbir. Kerana sebab kalau kita tengok ayat dalam kitab, dia kata macam ni. Dalam kitab ni dia kata, kerana dan jika lemah, dia kata begitu lah. Kita terjemahkan dalam bahasa Melayu kita dia gitu. Kerana dan jika lemah ia daripada berdiri, sekira-kira musyakkah yang menghilangkan khusyuknya, sahlah solatnya. Dia tak kata solat lah bahasa kita ni. Ada kata solat, kita terjemah kata sembahyang. Okay, nah? Sahlah sembahyangnya serta duduk. Saya ulang balik. Nah? Dan jika lemah ia daripada berdiri. Okay, nah? Sekira-kira musyakkah yang menghilangkan khusyuknya, sahlah solat ataupun sembahyangnya serta duduk. Tu tuan-tuan. Jadi kita kata kalau dia berdiri itu menyebabkan kepayahan yang menghilangkan khusyuk dia. Kepayahan yang menghilangkan khusyuk itu, musyakkah yang menghilangkan khusyuk. Musyakkah yang menghilangkan khusyuk itu adalah musyakkah, kepayahan yang paling rendah. Yang paling tinggi ialah musyakkah yang menghilangkan nyawa. Macam kita sembahyang di medan pertempuran yang sedang kita kata berkecamuk, yang kita duduk di garis lintas peluru, kerana musuh dia tembak dengan dia dah set tu, kita tak boleh bangun, kerana kita sembahyang dalam kawasan tu. Maka kalau kita bangun, musyakkah dia ialah mati. Bangun mesti mati sebab dia dah set tu. Yang tu tak boleh bangun, kerana itu paling tinggi. Dan musyakkah, ada 6 musyakkah semua ni. Ya, yang paling rendah ialah sekira-kira hilang khusyuk. Bukan tentu hilang khusyuk, tapi sekira-kira. Maksudnya berkemungkinan akan hilang khusyuk. Jadi macam orang yang besar. Kata kalau aku berdiri, saya nak duduk lagi, duduk kerusi macam kerusi merah yang bubuh tong tu, ai. Macam mana duduk lagi ni? Dia boleh duduk terus, tuan-tuan. Okey, nah? Tu ni dia sendiri yang akan mengukur dia. Okey, dalam kes orang yang boleh berdiri dan boleh duduk,
Ini kita tengok Prof tadi. Okey, Prof bangun lagi saya, Prof. Okey, kan? Cuba takbir. Okey, takbir. Kemudian semayang dalam keadaan berdiri. Kemudian rokok. Okey, kan? Okey. Kemudian i'tidal. Okey. Kemudian boleh pilih duduk terus. Duduk terus. Duduk. Okey, kan? Duduk ini dia bukan duduk, tuan-tuan. Dialah ganti kepada pergerakan untuk turun sujud. Ha, jadi tidak timbul. Duduk itu tidak timbul tambah rukun. Tak ada masalah. Okay, sebab duduk itu sebenarnya bukan duduk. Duduk itu adalah muslimat boleh boleh tengok. Prof duduk sana sikit. Boleh nampak muslimat tak nampak. Muslimat tak nampak. Okey. Okey, kan? Okey, tengok ni muslimat tengok. Okey, tengok lain. Buat lain. Okey. Ini takbir ihram. Qiyam. Lepas qiyam rokok. Lepas rokok i'tidal. Okey, lepas i'tidal nak turun sujud, duduk dulu. Tak ada masalah, tak ada masalah. Tak ada masalah. Duduk ni dia bukan di atas nama duduk. Duduk ni adalah ganti kepada pergerakan untuk turun sujud. Ingat tu. Okey, kan? Duduk ni bukan duduk. Duduk ni ialah ganti kepada pergerakan untuk turun kepada sujud. Tak payah, tak payah, tak payah. Dah. Nasibnya dia tak kata duduk macam tu pula, ganti pada rokok pula, dia jenuh kita. Bukan. Okay, nah? Duduk itu adalah ganti kepada pergerakan. Dia bukan duduk sebenarnya tu. Duduk tu ganti kepada pergerakan untuk turun kepada sujud. Okay, duduk tu sujud. Okey, sekadar yang boleh. Okey, yang tidak balik. Apa? Duduk untuk sujud. Tu. Kemudian sujud lagi sekali. Okey, tuan-tuan. Okey, kemudian kalau boleh bangun, bangun. Kalau misalnya tak boleh bangun, duduk tu sebab apa? Tu. Sebab kalau bangun nanti susah pula duduk. Jadi nak duduk takut kalau tak kena kerusi ke apa benda ke. Tidak ada masalah lah. Semayang ni lah semayang untuk orang yang zuh, tuan-tuan. Bukan untuk orang yang sihat. Kanan, tu. Jadi duduk itu tuan kena ingat dia bukan duduk. Duduk itu adalah ganti kepada pergerakan untuk turun kepada sujud. Tu. Jadi boleh, tak ada masalah. Okey, okey. Terima kasih banyak. Okey. Yang sembahyang mazhab kursi ni. Ya. Masa sujud dia sujud betul tak? Sujud. Ya. Okey, tak ada masalah. Gini je, mudah cerita dia. Okay, nah? Kalau dia boleh sujud dengan baik, okay, nah? Cuma dia tak boleh. Dia tidak boleh berdiri dengan baik. Okey, dia boleh sujud dengan baik. Dia boleh turun sujud. Tak ada masalah. Okay, nah? Tu. Jadi penentuan untuk berdiri duduk tu adalah si yang sakit tu sendiri. Kita hanyalah memberi satu satu guide saja pada dia. Okey, nah? Tu bukan doktor kata awak kena sembahyang duduk, tak ada. Kan? Ataupun tok guru kata kamu kena sembahyang berdiri, tak boleh. Kan? Penentuan itu dia sendiri. Kalau dia aku, dia kata kalau aku berdiri, berdiri sekejap boleh, berdiri sikit lama tak boleh. Jadi dia takbir berdiri, kemudian dia duduk. Okey, kan? Dia kata aku boleh, aku takbir. Kemudian masa duduk tu saya aku masalah. Duduk tu sebab apa? Tu. Okay, nah? Boleh. Atau dia kata aku turun sujud boleh. Okay, nah? Tu. Tapi nak naik pula tak boleh. Tak apa, sujud sekali lepas tu tak naik dah, tak apa. Okay, nah? Tu. Jadi sebenarnya dia bukanlah payah sangat. Bukanlah cerewet sangat dalam masalah sembahyang dekat kerusi ni. Tetapi dia kena jaga beberapa benda tadi. Okay, nah? Tu. Jadi kalau kita boleh sungguh berdiri, berdiri. Tapi kita tak boleh turun sujud. Kita kiam diri. Kemudian sujud duduk atas kerusi. Okay, nah? Kemudian boleh berdiri, berdiri balik. Kalau tengah-tengah tu pasal kuat dah. Boleh berdiri, boleh apa? Tak usah duduk atas kerusi dah. Okay, nah? Tengah-tengah semayang, berasa tak boleh berdiri pula. Duduk balik. Tiada masalah. Okay, nah? Bukan kalau memilih untuk duduk tu, mesti kena duduk sampai habis dah. Okay, nah? Bukan kalau berdiri, tak boleh duduk. Bukan. Okay, nah? Dia berdasarkan kepada kita yang sakit itu sendiri. Okay, nah? Dia bukan. Ya. Nah. Okey, solat sunat tak ada masalah. Sebab solat sunat, okay, nah?
Solat sunat kita kata orang yang boleh berdiri boleh solat duduk. Ha tu. Jadi kalau kita habis jogging 10 round kita kata stadium Bukit Jalil. Nu 10 round stadium Bukit Jalil tu. Jogging. Solat sunat duduk tak ada masalah. Okey nah. Ha tu. Solat sunat tidak termasuk qiam. Rukun dia tak termasuk qiam. Ha tu. Okey, cantik soalan tu. Sekali itulah tuan-tuan pertemuan kita pada pagi ini. Semoga Allah mengira pertemuan kita adalah pertemuan fisabilillah yang memberatkan timbangan kita semasa kita dibangkitkan di lembah mahsyar itu tuan-tuan. Okay, nah? Yang kedua, siapa-siapa dengan tuan-tuan yang berhajat untuk membantu perjalanan pusat pengajian kita, Pondok Pengajian Islam Pondok Madrasah Tarbiyah Batu Kurau Perak tuan-tuan, di belakang tu ada kotak diraja tu, kotak kuning tu tuan-tuan. Nah, bubuhlah. Tuan-tuan nak bubuh apa pun insya-Allah kita akan menggunakannya untuk kaitan langsung dengan pusat pengajian kita tuan-tuan. Sekarang itulah pertemuan kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma aftah alaina futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu 'ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil 'alamin. Taqabbalallahu minkum. Allah.